kat atas tu. Ya, atas tu tak apa. Tak tahu? Nak tahu ke? Ada apa? Nak tahu ke? Kan you takut? Hari tu dah buang lah. Suami Lisa buang. Ada lagi ya? Dia ada, tapi dekat luar. Oh, bukan dalam ni. Dia dekat luar depan pintu tu, belah kanan. Belah kanan? Bukan, dekat tengah antara rumah sebelah dengan rumah kita kan ada pilar putih tu kan. Gate tu kan. Apa grill tu kat tengah tu. Benda apa? Macam ni. I rasa kan dia kenal you. Dia kenal? I rasa dia kenal you. You selalu kat sini kan. Mata dia kenal aku pula. Bukan acah tau. Tapi sebab dia tengok you, dia tak tengok I pun. Bisa dia buang kat mana? Dia buang depan tu ke gila? Dia macam ambil buang luar. Taklah, I don't think benda tu benda dalam ni. Mungkin benda kawasan sini kot. Tapi dia tengok I ke? Dia tengok you. Sebab aku bukan baju hijau kot. Tak pernah baju hijau ni. Dia dah tengok Sembang seram ke? Tak adalah. Janganlah takut sangat. Lagi takut lagi dia suka tau. Kau wajib lah benda tu. Aku tak perlu dengan kau bila. Tapi yang kat atas-atas ni tak tak? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ha? Ni off record Boleh? Ini off record boleh? Boleh? Antara korang ada ke? Ada apa? Antara korang ada yang ada barang ke? Tak ada apa? Tak ada, betul? Tak tahu lah. Kenapa? Sebab yang I rasa yang kat luar tu yang antara orang-orang dalam ni punya. Sebab dia okey, dia ada rasa tau. Tak apa. Ni boleh je masuk. Tak ada apa pun. Sebab memang kita tak ada barang. Tak ada. Okay. Tak ada. Tak ada sebab okey, macam sebelum ni. Masuklah Syab. Sebelum ni kalau macam I encounter benda yang orang punya, dia punya vibe macam tu. Rasa dia macam tu. Energy dia macam tu. Hang benar Ju? Mana tahu dia ikut tadi? Oh, tadi kita jumpa dia. Oh, okey. Bukan dia punya lah maksudnya. Bukan Taju punya. I pun bukan I punya. Bukan dia punya lah. You baru sampai tadi. Okey. Ada Aziz lagi lah. Apa pasal Adib tu? Tak adalah. Tak, kadang-kadang juga benda ni dia saja ikut. Berkenan, handsome-nya, ikutlah. Macam tu. Handsome betul ikut. Astagfirullahaladzim. Jangan minta. Betul kat luar je. Tak masuk. Tapi betul. I'm lawak tadi. I'm lawak.